Sebab kekuatan Aziz ni pada lagu-lagu dia. Kelainan yang ada dekat konsert Resolusi ni, diorang boleh expect is show daripada Aziz yang diorang tak pernah tengok lagi. Lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Kawan saya yang memperkenalkan lagu ni, dia cakap, masa tu kecil-kecil dia cakap, eh aku, lagu ni aku buat. Dia claim. Harapan saya, semoga Aziz terus exist. Yeah.